Kue dan uwe beraneka macam. Kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Jangan main-main dengan sumpahan mulut aku. Kuih dan uih beraneka macam, makanlah jangan hanya dipandang. Ketupat rendang, sila nikmati kawan, penat memasak malam ke pagi. Wajik dan dodol, jangan lupakan peninggalan nenek zaman berzaman. Asyik bersembang, pakcik dan makcik, hai duit raya lupa nak diberi. Hello, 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 hello. Terima kasih kerana anda memilih Koko TV.